Anda bersama dengan Pak Cik DIY. Okay, so hari ni Pak Cik nak review satu produk ni. Okay, apa ni? Ini adalah tempat untuk kita nak klipkan pada beg supaya kita boleh pasang kamera ataupun phone ke, kita nak record kan, nak buat vlog. So inilah antara produknya. Okay, nak buat vlog dengan mudah, untuk holder kita punya phone ataupun kamera kan. So boleh guna ni. Okay, ni. So anda boleh dapatkan dekat online, memang ada lah. Memang ada, boleh cari. Okay, so holder ni, okay, phone holder ni, dia punya clip ni memang kuat gila. Nampak? Kuat, nak tekan memang kuat. Okay, so dia kalau dia grip, memang grip betul. Sebab apa? Sebab dia ada gigi. Okay, nampak gigi dah. Dia bukan licin. Kalau licin tu memang dia akan slip. Okay, dia akan tertanggal. Tapi sebab dia ada bergigi ni, okay, gigi dia banyak kat dalam tau. Nampak tu. Banyak gigi dia kat dalam banyak. So kalau dia grip dekat bag tu, memang dia grip betul. Okay, dia tak mudah jatuh. Dan dia stable lah. Tapi kat pasaran dia banyak jual ni. Okay, banyak sangat jual ni. Cumanya anda kena tengok lah berdasarkan apa yang anda perlu. Okay, setengahnya dia jual memang ni je dapat. Okay, order dapat ni je. Okay, dapat nut dia ada dekat sini. Skru tak ada, apa semua tak ada, kosong macam ni je. Okay, so tengoklah. Ada yang dia bagi terus bracket kan. So bagi anda yang beli kosong ni memang murah lah. Macam satu ni murah je, bawah RM5 pun dah dapat dah. Okay, kalau anda cari-cari dekat online tu. Okay, so ini, okay, bagi anda yang dah ada dia punya bracket tu, contohnya macam ni lah Pakcik tunjuk. Contoh ni bracket. Okay, dah ada bracket dan dia ada kat bahagian bawah ni. Okay, untuk kita pasang nanti macam ni. Okay, so nak rakam nanti phone semua senang. Okay, so untuk ni dia punya size dia. Okay, mungkin nak tahu size dia berapa kan. Okay, lebar dia, okay, kita ambil lebar pada lebar. Ni tengok ni, 45.1 mm. Okay, lebar dia. So panjang dia lebih kurang dalam 82.8 mm. Okay, so ni je saya tak besarnya. Lagi satu kebaikan ni, okay, anda boleh tengok sini, dia ada tempat untuk kita sangkutkan benang untuk safety tu. Takut nanti masa kita record nanti takut terjatuh ke, terlanggar, terjatuh phone. Jadi sini dia dah ada satu tempat untuk kita hold benang untuk inilah tali keselamatan untuk kamera ke, untuk phone ke. So boleh clip dekat sini. Okay, lagi satu, dia boleh pusing 360 darjah. Tu paling best. Sebab kita akan clip dekat bag, kita clip macam ni tau. So nanti takkanlah bila pasang, contoh, phone akan berdiri tau. Mungkin setengah nak buat vlog tu secara landscape. Secara landscape macam mana nak buat kalau dah phone letak macam ni berdiri kan. So kita nak tukar dia kepada landscape, kita just pusing je ni. Dan jangan risau, dia bukannya yang boleh pusing smooth tu. Dia ada macam, ada apa, dalam ni dia macam ada bergigi. Okay, so dia ada lock dia. Nampak? Nampak? Okay, so macam ni 90 degree kan. So 60 darjah, just ni, dan pasang ni. Dan so anda boleh dapat video anda landscape. Okay, dah bentuk landscape. So nanti nak vlog senang lah. Jadi just klik saja dekat bag, dah boleh guna dah. Okay, jalanlah ke mana-mana pun nak buat vlog tu. So benda ni memang sangat berguna lah. Yang suka buat vlog kan, travel vlog tu. So bahagian bawah dia macam ni lah. Ni bahagian tempat dia punya ni lah, spring dia tu. Okay, ni bahagian tepi dia. Dan ini adalah besi ya, bukan plastik. Bukan plastik ya, besi. Dia punya kat tengah tu, nampak? Okay, besi ya, besi tebal. Okay, besi tebal ya. So jangan risaulah nak beli nanti. Cumanya macam Pakcik cakap tadi, kalau anda beli kosong memang dapat ni je. Kalau anda ada, okey lah. Kalau tak ada lagi, carilah yang ada bracket sekali. Okay, okay, so macam ni lah. Okay, memang best. Okay, tak adalah besar sangat kan. Kalau macam nak pakai yang, apa kata, yang body punya strap tu pun boleh juga.
So mungkin ada tanya mana nak beli kan. Mana nak beli tu boleh beli, carilah dekat online shopping terkenal tu. Okey, anda lebih tahu. Untuk yang nak beli bracket ni sahaja, okey. Bawah ni tak ada tau. Bawah ni tak ada. Bracket ni saja, okey. Pakcik ada kongsikan link kat bawah, link Shopee. Okey, tengok link Shopee kat bawah, ada jual bracket ni. Okey. Bracket ni cik tunjuk sikit. Tapi benda ni tak ada lah Benda ni tak ada. Tak jual benda ni tak jual. Bracket ni saja. Okey. Mungkin ada cara anda tak nak guna yang jenis trash tu, tak nak guna yang tu kan. Nak pakai yang ni kan. Sebab yang ni lagi, orang kata lagi selamat lah. Sebab apa pakcik jual? Sebabnya dia ada skru besi sini dan lagi satu dia pusing. Okey. So dia boleh ketatkan sikit dan dia memang grip betul. Okey, dalam dia pun ada getah ya. Ada getah, bukan plastik. So phone anda takkan slip lah, terjatuh ke apa semua tak. Okey. So phone anda insya-Allah tak jatuh. Jangan risau. Dan bawah ni ada skru lah satu. Skru ni skru 1/4. Okey, saiz dia 1/4. So bagi yang nak letak dekat selfie stick ke apa semua boleh pakai. Boleh pakai ni. Ataupun nak letak dekat tripod pun boleh. Okey. Lagi satu dia senang sebab apa? Sebab dia pakai skru. So bila anda nak buka phone balik, just pull. Okey, unscrew balik je. Okey. So dia boleh pergi besar tau. Tengok ni. Maksimum boleh pergi. Cabut lah. Ni maksimum. Besar tau. Maksimum boleh pergi ni. Saiz phone anda boleh pergi sehingga 104.5 mm. Nampak? Ni maksimum dia. Okey. Kalau anda nak beli. Okey, so tengok link Shopee kat bawah tu. Kalau nak beli. Dan dia plastik yang kuat lah. Bukan plastik bodoh-bodoh punya tak. Okey, boleh tengok sendiri ketebalan plastik dia. Okey. Boleh nilaikan sendiri. Okey. Memang plastik tebal betul. Bukan yang mudah patah ke apa. Ni kat dalam ni pun tengok tebal. Okey. Bukan plastik yang murah, yang mudah pecah, pun dah rosak tak. Ini memang plastik yang betul, yang kuat. Okey. So untuk siapa yang nak beli ni, okey. Holder ni untuk backpack ni boleh beli. Okey, memang sangat berbaloi. Pakcik pun guna try untuk buat vlog pun memang okey. Memang okey sangat. Okey. Nak guna phone pun boleh, nak guna apa kamera-kamera yang kecil tu, action kamera tu pun boleh. Okey. Yang penting kena ada holder ni. Okey. Holder ni korang boleh carilah online, ada jual je. Okey, holder ni. Cari je. Korang lebih tahu. Okey, so itu sajalah untuk video kali ni. Bye bye.